kolar dulu lah, kolar dulu lah. Aku harus sama, isu beli aja harus sih. Nah, sih itu itu bahaya. Say, tuh ya kolar dah, hehe. Cilek sih. Ada lagi kuda kuda itu nak. Iya, kagak tuh cilek sih. Cuman, sudah aneh hidup. Anak sosis berhidup, kita nih. Aja jenis itu udah kiki aja sih. Nah, itu jenis itu tulah jin kerbau. Kau itu sah, iya kacat. Zah, kagak nih, kota saya toy saya itu. Kagak, kagak. Kaga. Eh, hurbi, size. Alag alag kelar ni ada dulu. Nah, kelar mara bab seven up. Kelar thok. Abaros, kelar loita merikum. Sal tu sesta, saya susun lagi. Isu beli tu saya ni kau lagi. Kie. Kau lalu sih kan. Bayi dek sini. Nah, nah. Dek sini. Hei, bentar, mana buat sih saya ni. Oh, ada tangan ini ada orang. Ada tu tak macam macam ni. Sudu mari ni kan, sudu mari ni kan. Ini dia kehilangan berat. Ini dia semua yang jauh. Semua yang sama di gara tiga masa budi, dah budi hari tadi tahun. Tapi lagi siapa tahu tu hari. Budi lagi time tu isi pun ada kitiar. Kita dah di bawah. Pertama ni sila kita angkut far. Kita ni sudah di bawah. Saya tak kulit lemah. Saya tadi yang naik tiga berada di bawah. Kita beli hari ni. Hari ni kita senget. Nual ada kita non. Nual lama lagi tiga ni asal. तेरे तो बेची थी इसने सब पानी ही दे दिया मशीनों को तो सब पानी के दिए बोल नहीं तो ये लोग मशीनी हो अरे मशीनी काम रहेंगे ना जो फुरी मंद दौरे ऐसे दौरे ले काम रहने तो गए ऐसे ले ज़ोरे ले खाए जामबुरे का भी जामबुरा ज़ोरे ले ले सबसे बेची लो एक नंबर उपकरण लो की कितने में निमालटा Aku sih yang terima. Arah ni kasih. Arah nasi apa? Nee, jeer pun. Anda kami jeer kenapa? Apa tadi kan gas nak korai? Bahi video kau tu sih nak kiri, apa tu shooting kau tu sih? Hmm. Apa tu bawa? Mana ni leh hari makan lagi? Chef hehe. Hmm. Guest. Ni kau tu mana? Ba. Arah arah. India dor nak. Eh, bayi ni ni pesan. Nara. Di mana tu kas? Di sini. यार भी तभी तभी आस्ते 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 से करो बुझी तो ये तो ऐसे फिनिश क्यों ये तो दिशा कपिंग कोस्ट है ना रे उतना फागो तो ये तो इंजन्दी कोस्ट हो जाए ये तो शिविंग ने कुछ तो आगाम बोली क्या शिविंग किंडे ना ठीक है सत्ता हम तो कोटा कोई तो हम रहे और है तो हम मेरे को यूज़ किया नहीं ठीक है कौन जाते भी नहीं किया कौन जाते भी नहीं किया कर ला दे आह और इन्हें तो ना ब्राश इटे मारे इटे